Pernah ada daripada main tag dulu. Main tahun akhir 2007 ke lah. Kenapa masa tu dia study lagi. Jumpa lah. First time jumpa. Macam benda tak ada rancang lah. Jumpa pun kedai mamak je pun. Seronok. Seronok sangat. Semua dah lama dah ajak dia kahwin tapi tak nak. Sekarang ni baru dia... Yelah, kahwin. Azmirul Hafiz bin Aziz dengan ini bertaklik bahawa apabila saya tinggalkan isteri saya satu tadi ya betul. Saya. Aku nikahkan dikau dengan anak aku, Nazihah binti Muhammad Sultan Syahrir dengan mas kahwinnya sebanyak RM1,111 tunai. Aku terima nikah Nazihah binti Muhammad Sultan Syahrir dengan mas kahwinnya RM1,111 tunai. Sah, Pakcik. Sah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dua perempuan satu lelaki.